hanya Taiwan yang luar biasa. Dunia terkejut dengan tingkah laku orang Malaysia dan Taiwan di buffet. Di Bangkok, ibu kota Thailand yang sentiasa sibuk dan menjadi tumpuan pelancong, Mina, seorang pelayan restoran, berkata dia tidak akan pernah melupakan beberapa pemandangan yang disaksikannya. Sejujurnya, pada mulanya saya mempunyai sedikit prasangka terhadap orang Taiwan. Mina mengaku dengan sedikit rasa malu. Dia menjelaskan bahwa ketika mula bekerja di hotel, dia sering berhadapan dengan ramai tetamu yang tidak fasih berbahasa Inggris, dan ini memberikannya tekanan yang besar. Orang Taiwan terutamanya mempunyai kecenderungan ini. Tidak pandai berbahasa Inggris, katanya. Pada mulanya, Mina sangat terkejut karena dia beranggapan bahwa sebagai warga asing yang menginap di hotel mewah, mereka sepatutnya boleh berbahasa Inggris. Namun, ramai orang Taiwan sukar memahami frasa Inggris yang mudah dan kelihatan keliru dengan arahan ringkas. Walaupun pendidikan Inggris tersebar luas di Taiwan, ramai yang menjadi pendiam dalam komunikasi harian yang pantas. Dikatakan bahwa hanya sebilangan kecil penduduk Taiwan yang fasih berbahasa Inggris. Mina pernah tertanya-tanya mengapa begitu, tetapi dia tidak lama kemudian menyadari ciri-ciri mereka. Mereka pemalu, tidak pernah meninggikan suara, dan apabila ditanya soalan, mereka hanya tersenyum dengan rasa serba salah sambil menyengatkan kepala. Pada mulanya, saya bahkan merasa jengkel dengan sikap senyap mereka, katanya. Adakah masyarakat di Taiwan sangat konservatif? Rasanya mereka seperti sebuah negara yang terlalu pemalu. Tanpa pernah melawat Taiwan atau mempunyai rakan dari sana, Mina secara tidak sadar telah membentuk prasangka. Namun, satu insiden yang berlaku semasa buffet makan malam di restoran telah mengubah sepenuhnya pandangan Mina terhadap Taiwan. Menjelang senja, kaunter buffet yang dipenuhi dengan hidangan Thai yang lazat menjadi sibuk seperti biasa. Sekumpulan besar tetamu datang untuk makan. Ayam panggang yang harum, kari hijau yang pedas, pad thai yang wangi, dan tom yam kung yang terkenal, semua hidangan ini kelihatan begitu menyelerakan. Semua orang kelihatan tidak sabar, seolah-olah tidak sanggup menunggu giliran. Pada ketika inilah kumpulan yang Mina gelarkan sebagai ketenangan sebelum ribut muncul. Oh, rombongan besar dari Malaysia. Mereka datang lagi hari ini, dia mempersiapkan dirinya. Dengan kedatangan mereka, suasana restoran berubah sepenuhnya. Kawasan buffet serta-merta menjadi medan perang. Sejak dari pintu masuk, kehadiran mereka begitu ketara. Setiap seorang berjalan masuk dengan angkuh, bercakap dengan suara yang kuat, seolah-olah merekalah pemilik tempat itu. Apabila Mina meminta mereka menunggu sebentar karena tempat duduk sudah penuh, satu jeritan kedengaran, "Kami bayar untuk tinggal di sinilah." Suara mereka begitu kuat sehingga tidak memerlukan mikrofon. Perbualan di meja lain terhenti serta-merta. Sebaik sahaja tempat duduk diatur, pertunjukan sebenar pun bermula. Mereka meluru ke arah buffet dengan kelajuan penuh. Di hadapan periuk tom yam kung, mereka saling menolak untuk merebut udang, mengangkat pinggan tinggi-tinggi seperti pemain bola keranjang merebut bola rebound. Mereka dengan selamba mengambil kuantiti yang jelas bukan untuk seorang makan. Dan itu hanyalah permulaan. Ada yang mula membina menara makanan di atas pinggan mereka, mencapai tahap kesenian. Kecintaan mereka terhadap makanan begitu mendalam sehingga orang di sekeliling bimbang menara itu akan runtuh pada bila-bila masa. Tentu saja, perkataan bertolak ansur tidak wujud dalam kamus mereka. Gaya asas mereka adalah memotong barisan dan menyelit melalui celah-celah orang yang beratur. Teori mereka seolah-olah, apabila berhadapan dengan makanan yang lazat, bersopan santun adalah pembaziran massa. Apa yang lebih mengejutkan adalah pemandangan selepas itu. Jeritan dan tolakan diredamkan. Mengambil makanan dengan tangan adalah gaya semula jadi mereka. Mereka dengan tenang meninggalkan sisa makanan yang tidak dapat dihabiskan dan beralih ke sasaran seterusnya sambil tersenyum. Meja mereka dipenuhi dengan pinggan makanan yang tidak disentuh. Mina dan pelayan lain hanya mampu mengeluh, semua ini terpaksa dibuang. Jika ada yang coba menasihati mereka, mereka akan marah dan membalas, "Ini kan buffet, suka hati kamilah nak ambil banyak mana?" Apa yang salah? Mungkin salah satu etika makan di Malaysia adalah meninggalkan makanan sebagai bukti kemewahan, tetapi bagi para pelayan, ia adalah sumber tekanan yang besar. Ini buffet biasa, bukan permainan survival. Walaupun begitu, Mina tetap menjalankan tugasnya dengan senyuman setiap hari. Namun, pada suatu malam, Mina akhirnya mencapai had kesabarannya. Seperti biasa, restoran itu penuh sesak dan semua kaki tangan sibuk. Pada malam itu, rombongan dari Malaysia yang sama datang lagi. Suara mereka begitu kuat sehingga kan udara terasa bergegar. Hidangan utama pada malam itu ialah pet krapau, daging cincang selasih Thai yang dibanggakan oleh hotel dan nasi ayam Hainan yang lembut. Kedua-duanya adalah hidangan kebanggaan chef yang berkata,
Hari ini saya tunjukkan kemahiran saya. Tetapi hidangan ini tidak lama kemudian menjadi karya seni sisa makanan di atas meja mereka. Kegairahan mereka terhadap pet krapau seolah-olah ada jongkong emas tersembunyi di dalamnya. Mina teringat bagaimana tetamu lain yang masih beratur hanya mampu tergamam dengan mata terbeliak. Apa yang lebih meresahkan Mina adalah keadaan selepas mereka pergi. Meja yang ditinggalkan oleh tetamu Malaysia itu kelihatan seperti ruang pameran sisa buffet. Butiran nasi bertaburan di atas kerusi, serpihan mie melekat di lantai, dan bekas puding mangga terbiar seolah-olah memprotes dalam diam. Kenapa setiap kali begini? Mina mengeluh. Secara kebetulan, dia melihat ada tip diletakkan di atas meja. Namun, pada saat itu, perasaan Mina menjadi rumit. Tip itu seolah-olah berkata, ambil ini dan lupakan semuanya. Ya, mereka seolah-olah mau menggunakan uang untuk menyelesaikan semua kelakuan biadab dan masalah pembersihan yang mereka timbulkan. Ia seperti watak jahat dalam drama TV yang berkata, saya serahkan pada awak, lalu pergi, membiarkan segala usaha keras dilenyapkan oleh sekeping uang kertas. Hati Mina terasa pedih. Walaupun begitu, Mina tetap tersenyum sambil berkata, terima kasih, dan terus membersihkan meja. Karena itulah profesionalisme. Tetapi malam itu berbeza. Seorang tetamu lelaki menjadi berang setelah melihat papan tanda yang menyatakan minuman beralkohol dikenakan bayaran. Dengan satu hentakan kuat, dia meletakkan gelasnya di atas meja dan menjerit, kenapa bir kena bayar? Kalau tak ada minuman percuma, siapa yang nak bertanggung jawab? Tangan Mina terhenti. Dia terkaku dengan mata terbeliak. Siapa yang nak bertanggung jawab? Ini bukan lagi aduan, ia lebih seperti babak permulaan sebuah novel fiction. Untuk memuaskan hatinya, Mina terpaksa menjelaskan selama 1 jam. Setiap kali dia menjelaskan, semangatnya semakin luntur. Sesuatu dalam diri, Mina terasa putus. Saya tak tahan lagi. Dikatakan bahwa malam itu adalah kali pertama dia menangis di bilik rehat. Walau sekuat manapun dia berusaha, pihak sebelah sana tidak dapat merasakan keprihatinan dan perhatiannya. Mungkin saya hanya dianggap sebagai seorang pelayan yang tugasnya mengutip sisa makanan. Kesedihan itu menyelubungi hatinya. Keesokan harinya, Mina tiba di tempat kerja lebih awal daripada biasa. Belum pun 24 jam berlalu sejak insiden teori tidak masuk akal bir sepatutnya percuma. Dia berdoa dalam hati agar hari itu berjalan dengan tenang. Pada masa itulah, satu kumpulan 8 orang dari Asia muncul di pintu masuk restoran. Sepasang suami istri warga emas, 2 pasangan muda yang kelihatan seperti keluarga mereka, dan anak-anak. Wajah mereka menunjukkan ketenangan seseorang yang sedang menikmati percutian. Seorang lelaki tua bertanya dalam bahasa Inggris yang sopan, bolehkah kami masuk? Mina terkejut dengan soalan itu. Mereka tidak mempunyai sikap sudah tentu kami boleh masuk. Sebaliknya mereka menunjukkan kerendahan hati dan kesopanan karena datang dalam kumpulan yang besar. Bolehkah kami masuk? Tentu sekali. Walaupun meja sudah sedia, pertanyaan sopan mereka membuatkan Mina berasa sedikit segan. Mereka orang Taiwan, pikir Mina. Ah, tetamu Taiwan yang terlalu pendiam itu lagi. Tapi lebih baik daripada yang bising. Namun, apabila dia membawa mereka ke tempat duduk, anak-anak dipegang oleh ibu bapa mereka, tidak berlari-lari atau menjerit. Mina melihat ke arah kawasan buffet. Seperti yang dijangka, orang ramai mula berkumpul di hadapan hidangan populer, kari hijau, popia, ayam panggang, dan tom yam kung yang pedas masam. Berdasarkan pengalaman Mina, jika ada rombongan dari Malaysia, pasti akan berlaku perebutan makanan di sini. Tetapi kumpulan dari Taiwan ini berbeza. Walaupun berhadapan dengan barisan hidangan populer, tiada seorang pun daripada mereka yang memenuhi pinggan mereka. Mereka hanya mengambil sedikit daripada setiap jenis hidangan dan menikmatinya perlahan-lahan. Apa yang membuatkan Mina heran adalah di bahagian kari hijau. Jika ini adalah kumpulan dari Malaysia, mereka pasti akan mencedok sehingga hampir mengosongkan periuk. Tetapi tidak bagi orang Taiwan. Mereka tidak memotong barisan. Jika ada orang di hadapan, mereka akan menunggu dengan senyap. Dari sudut pandangan orang luar, budaya beratur seolah-olah sudah sebati dalam diri mereka. Apabila tiba giliran mereka, mereka hanya mengambil sedikit makanan dan meletakkannya dengan cermat di sudut pinggan. Sikap ini memberi gambaran seolah-olah mereka bukan menikmati hidangan makan sepuasnya, tetapi mengekalkan sikap berhati-hati untuk mencoba dahulu. Yang paling mengejutkan adalah insiden yang melibatkan seorang budak lelaki berusia kira-kira 10 tahun. Apabila tangan kecilnya secara tidak sengaja menjatuhkan sebatang sudu, budak itu serta-merta menunduk sedikit kepada Mina dan berkata, "Maafkan saya." Ibu bapaknya juga segera datang dan memohon maaf, "Kami minta maaf, sungguh tidak sopan."
Interaksi yang sangat sopan ini membuatkan Mina berasa seolah-olah dia tidak berada di buffet hotel, tetapi di sebuah majelis jamuan kelas atasan. Mereka mengambil makanan, makan, dan berbual sambil tersenyum, tetapi langsung tidak mengganggu tetamu di meja lain. Mina terkejut karena wujudnya tetamu yang begitu selesa dan senyap seperti udara. Kenapa? Kenapa mereka begitu berbeza? Mina terus teringat akan cara makan orang Taiwan yang begitu sopan. Dia tidak dapat menahan diri daripada berpikir. Adakah masakan Thai tidak sesuai dengan selera mereka? Karena mereka terlalu sopan dan berhati-hati. Mina menyangka mereka tidak menyukai rasa makanan di situ. Maka, Mina memberanikan diri untuk bertanya, adakah makanannya sesuai dengan selera Anda? Dia bertanya dengan lembut, dengan sedikit rasa bimbang. Mereka serta-merta tersenyum gembira, wajah mereka berseri-seri. Yah, sangat sedap, kami sangat suka masakan Thai. Mendengar jawaban itu, Mina ternganga. Kalau sedap, kenapa tidak makan lebih banyak? Mina berasa lega karena jawaban mereka lebih mesra daripada yang dijangkakan. Kemudian, dia mengeluarkan telepon bimbitnya dan menggunakan aplikasi penterjemah untuk menunjukkan satu message. Kenapa Anda semua ambil sedikit sahaja? Ini buffet, tidak mengapa untuk makan lebih banyak. Salah seorang tetamu lelaki itu segera mengeluarkan teleponnya sendiri dan menunjukkan skrin penterjemah kepadanya. Di atasnya tertera, makanan yang begitu lazat, tetamu lain pasti ingin mencobanya juga. Kami tidak boleh memonopoli makanan yang sedap. Ia patut dikongsi bersama-sama. Pada ketika itu, masa seolah-olah terhenti. Kata-kata itu membuka mata Mina. Apa ini? Ada orang yang berpikiran begini? Bagi Mina, yang selama ini terperangkap dalam budaya buffet, di mana siapa cepat dia dapat ambil itu untung, dan rugi kalau tak makan, pemikiran ini seolah-olah datang dari dimensi lain. Karena ia sedap, jadi mau berkongsi. Kata-kata itu menyadarkannya. Mina sadar bahwa setiap tindakan kumpulan dari Taiwan ini melangkaui sekadar kesopanan. Tingkah laku mereka berpunca daripada sikap bertimbang rasa dan keprihatinan terhadap orang lain. Dan keprihatinan ini turut dirasai oleh kaki tangan perkhidmatan. Apabila dia coba menerangkan tentang hidangan, mereka akan tersenyum dan berkata, terima kasih. Walaupun hanya menambah air ke dalam gelas, mereka akan berulang kali mengucapkan terima kasih. Apabila dia hendak mengutip pinggan, ada yang judo menghulurkannya. Sikap mereka menghangatkan hati Mina. Dia benar-benar merasakan bahwa mereka bukan sekadar datang untuk makan. Mereka menghargai ruang itu untuk memastikan semua orang yang berada di situ dapat menikmati masa yang menyenangkan. Ada satu lagi peristiwa yang tidak dapat dilupakan. Seorang gadis kecil berbisik kepada ibunya, "Ibu, makanan akan rasa lebih sedap kalau kita kongsi bersama, kan?" Sebaik sahaja Mina mendengar kata-kata itu, dia berpikir, anak ini pasti akan membesar menjadi seorang yang menghargai orang lain. Malam yang tenang dan indah bersama orang Taiwan itu pun berakhir. Tetapi ia bukanlah penamat, sebaliknya permulaan bagi Mina untuk ingin mengenali Taiwan dengan lebih mendalam. Mina pernah mendengar pepatah pelanggan adalah raja. Tetapi dalam pengalamannya, dia jarang merasainya. Sebaliknya, setiap hari dia terpaksa berhadapan dengan orang yang bukan seperti raja, tetapi seperti dewa yang mengamuk. Tetapi orang Taiwan berbeza. Mereka tidak menggunakan status pelanggan sebagai perisai. Sebaliknya, mereka sentiasa sadar bahwa mereka adalah pihak yang menerima perkhidmatan. Terima kasih adalah perkataan yang mereka ucapkan berkali-kali sepanjang malam. Walaupun penjelasannya tidak begitu jelas, mereka akan tersenyum dan mengangguk, berkata tidak mengapa, dan sekali lagi mengucapkan terima kasih. Ia seperti magis. Ayat pendek itu telah menyelamatkan Mina dan rakan-rakannya berkali-kali. Ia bukan ucapan terima kasih karena menerima perkhidmatan, tetapi penuh dengan emosi sebagai seorang manusia. Ia adalah kata-kata yang semula jadi dan hangat. Apa yang lebih mengagumkan adalah tingkah laku mereka. Apabila anak mereka menjatuhkan garpu, ibu bapanya akan segera mengambilnya dan memohon maaf. Mereka akan mengumpulkan pinggan yang telah digunakan di satu tempat untuk memudahkan pembersihan. Jika tisu atau sup tertumpah, mereka tidak akan membiarkannya. Sebaliknya akan mengambilnya dan berkata, "Tolong gantikan untuk saya." Apabila seseorang ingin menarik kerusi dari meja sebelah, mereka akan secara sukarela menarik kerusi mereka sedikit ke dalam untuk memberi laluan. Di ruang itu, terdapat suasana di mana semua orang bersama-sama menggunakan restoran sebagai ruang awam dengan sopan. Mina tidak dapat menahan diri daripada berpikir, mereka bukan pelanggan, tetapi peserta bersama. Di atas pentas restoran, kadang-kadang pelayan adalah watak utama, kadang-kadang hidangan adalah watak utama. Tetapi pada semua ketika ini, orang Taiwan adalah peneman yang senyap. Ini adalah satu bentuk penghormatan yang tidak tercatat dalam mana-mana manual. Dan ini bukan terlihat di restoran sahaja.
Semua kaki tangan hotel sebulat suara merasakan perkara yang sama. Tetamu dari Taiwan memang sangat berbeza. Mereka adalah orang yang bertindak dengan memikirkan orang lain. Kami pula yang mendapat kekuatan daripada mereka. Bukan sahaja Mina, tetapi chef, kaki tangan kaunter hadapan, dan kaki tangan perkhidmatan bilik. Semuanya terharu dengan tingkah laku mereka. Selepas selesai bekerja di restoran, Mina sering berbual dengan Pia, seorang petugas perkhidmatan bilik di bilik rehat. Pada hari itu, topik perbualan beralih secara semula jadi kepada bilik yang baru saja ditinggalkan oleh kumpulan dari Taiwan. "Hei Mina, awak ada tengok bilik tetamu Taiwan tuh tak?" Pia bertanya sebaik sahaja membuka mulut. Apabila Mina menjawab belum, dia tersenyum dan berkata, "Sangat bersih sampai mengejutkan." Bilik yang didiami oleh orang Taiwan begitu kemas sehingga terasa seperti tidak perlu dibersihkan lagi. Katil telah digunakan, tetapi tuala diletakkan di satu tempat, dan sampah telah diasingkan ke dalam beg dan diletakkan di sudut. Pia berkata dengan nada terharu, bilik itu seolah-olah coba menyembunyikan fakta bahwa ada orang pernah tinggal di situ. Apa yang paling mengejutkannya ialah cadar dan selimut telah dilipat kemas. Saya tidak pernah sangka ada tetamu yang akan tolong lipatkan cadar. Mereka pasti mau kerja pembersihan kita menjadi lebih mudah. Mina mengangguk setuju. Sebaliknya, bilik yang digunakan oleh pelancong Malaysia adalah dunia yang berbeza sama sekali. Bantal jatuh di atas lantai, tuala basah digumpal dan diletakkan sesuka hati. Walaupun ada tong sampah, botol plastik dan bungkusan snack bertaburan di lantai. Di atas meja, terdapat daun merah misteri yang bertaburan. Anda perlu meneliti untuk meneka sama ada ia daun teh atau rempah, dan akhirnya menyadari ia mungkin sisa minuman teh herba yang mereka bawa sendiri. Sinki dipenuhi dengan putih kapas dan tisu terpakai. Kertas tandas dikoyak-koyak. Pia bergurau, "Sebelum mula membersihkan sampah, kami kena buat siasatan tempat kejadian dulu." Katanya, tentu ada juga tetamu Malaysia yang sopan, tetapi apabila mereka datang dalam kumpulan, kebarangkalian bilik menjadi bersepah pasti meningkat. Dan selalunya, terdapat sampul surat berisi tip yang agak banyak, tetapi Pia sering berasa kosong. Walaupun saya berterima kasih untuk uang itu, sejujurnya, apa yang paling kami gembirakan adalah melihat bilik yang dijaga bersih demi pengguna seterusnya. Dalam hal ini, orang Taiwan tidak meninggalkan uang, tetapi jejak yang berbeza. Nota tulisan tangan thank you, tuala yang dilipat kemas, dan suasana bersih yang dapat dirasai sebaik sahaja melangkah masuk ke dalam bilik. Mereka tidak meninggalkan uang, tetapi keikhlasan hati mereka benar-benar tinggal di situ. Mina bersetuju dengan kata-kata Pia. Kerja pembersihan, walaupun tidak sering diberi perhatian, adalah tempat di mana sifat sebenar seseorang dapat dilihat. Kaki tangan sebulat suara mengatakan, orang Taiwan memikirkan orang lain walaupun di tempat yang tidak kelihatan. Mereka tidak hanya mementingkan kemudahan diri sendiri, tetapi dapat membayangkan perasaan orang yang datang kemudian. Ini adalah sama seperti apa yang Mina rasakan di restoran. Walaupun negara dan bahasa berbeza, hanya dengan melihat keadaan bilik, seseorang dapat segera memahami bahwa mereka adalah orang yang hidup untuk orang lain. Anda boleh mengenali seseorang melalui biliknya. Apabila perasaan ini melekat di hati Mina, dia mulai berhadapan dengan prasangka yang pernah dipegangnya. Sejujurnya, pada mulanya saya tidak mempunyai tanggapan yang baik terhadap orang Taiwan. Tetapi sekarang, semuanya berbeza. Malam di restoran dan bilik hotel yang bersih itulah yang mengajarnya bahwa hati boleh berhubung walaupun tanpa bahasa. Dia tidak pernah terfikir bahwa begitu banyak message dapat disampaikan walaupun mereka tidak berbahasa Inggris. Setiap orang Taiwan menganggap sikap bertimbang rasa sebagai sesuatu yang semula jadi. Mina merasakan ini bukan sekadar peraturan, tetapi budaya yang dipupuk sejak kecil. Malah anak-anak pun boleh mengucapkan kata-kata yang bertimbang rasa, ini menunjukkan pendidikan keluarga mereka sangat baik. Saya rasa, dalam masyarakat mereka, konsep memikirkan orang lain adalah perkara biasa. Mina sentiasa percaya bahwa orang Thai sendiri mempunyai sifat yang lemah lembut dan sopan. Tetapi dalam tingkah laku orang Taiwan, terdapat lapisan keprihatinan yang lebih mendalam. Contohnya, apabila tetamu dari Malaysia memarahi pelayan, sepasang suami istri dari Taiwan pernah secara diam-diam bertanya kepada Mina, "Awak oke? Jangan terlalu paksa diri." Ini adalah keprihatinan sejati yang tidak tertulis dalam mana-mana manual masyarakat. Mina merenung, adakah saya benar-benar memahami mereka? Saya mempunyai banyak salah faham, tetapi yang membetulkan saya dengan lembut adalah orang Taiwan. Bagi Mina, mereka tidak marah, tidak menuduh, hanya dengan menjadi diri sendiri dan bertindak dengan senyap, mereka dapat mengubah hati seseorang.
Ia adalah keajaiban yang berlaku di hadapan matanya. Jika anak saya mau belajar di luar negara, saya tidak akan teraga-aga untuk mengesyorkan Taiwan, kata Mina sekarang dengan yakin. Di sana, dia percaya anaknya akan dikelilingi oleh orang yang baik hati dan belajar untuk bertimbang rasa lebih daripada di tempat lain. Saya sekarang menghormati Taiwan dari lubuk hati saya. Ketika mengatakan ini, mata Mina bersinar dengan kebanggaan. Bagaimana pendapat Anda? Dalam persekitaran buffet di mana seseorang boleh makan dan mengambil makanan sesuka hati, mungkin disitulah sifat sebenar seseorang paling terserlah. Kali ini, Mina terharu dengan tindakan orang Taiwan. Tetapi sebenarnya, orang Tai juga mempunyai nilai murni untuk tidak membazirkan makanan. Orang Tai juga mempunyai budaya menghargai makanan dan tukang masak. Bahkan, ada pepatah yang mengatakan bahwa dalam setiap butir nasi, ada semangat yang mendiaminya. Oleh sebab itu, dalam tindakan orang Taiwan yang berkongsi makanan dan menghabiskan makanan di pinggan mereka, Mina merasakan keindahan yang selari dengan budayanya sendiri. Saya percaya, walaupun negara dan agama berbeza, hati yang menghormati makanan demi orang lain pasti boleh menjadi jambatan yang menghubungkan dunia dengan kelembutan.